Ini dengan aku ni cukup sembah dia ni aku dah bawa aku nak kumpul bahan yang komui dan kumpul tak nak bantu nak mahu baik-baik ini ceruk yang kau ni cukup yang kau bakti tu sama kau kena mahu tu nak bantu nak mahu tu yang kau ni mui ya jenai tu kumpul tu dia baik-baik lah kumpulan aku pun ah kita nak cium pelak nak kan pasal akram atau nak kan dia mari top hair ke senang smooth ok senang smooth merojo roh lah penuh tu kan bang buon buon penuh sampai ubay penuh ancay nak penuh ay tepat tu บ้านนี้เป็นของไม่ต้องเลือกจะประเภทชาวไปฉลาดได้เด้มันเป็นประเภทชาวจีนละตามมิสซันเป็นอย่างสำคัญจะนิ่งฉลาดได้ยิ่งยิ่งเชื่อใจมันเป็นแบบไปเลยพอไปเลยได้บัดขอบคุณชมพู่การตามดันในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะในการติดตามชมพู่ในวิดีโอนี้